Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada Puan Yu Bilik. Saya mewakili Pejabat Pendidikan Daerah Hilir Perak mengucapkan selamat bersara dari Perkhidmatan Awam. Didoakan mudah-mudahan semoga Puan Yu Bilik akan terus berada dalam keadaan sehat walafiat dan berbahagia bersama keluarga yang tersayang. Semoga Puan Yu Bilik akan terus berkhidmat kepada masyarakat. Untuk Puan Yu Bilik, tak usahlah main ke rumah, main saja ke telaga. Hancur badan di kandung tanah, budi ku sanjung, ku ingat jua. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Khusus buat sahabat saya, Puan Yu Bilik, selamat bersara. Selamat menubuhi alam persaraan dan semoga berbahagia di samping keluarga tercinta. Bagi pihak Pejabat Pendidikan Daerah dari Sektor Pembelajaran selaku Timbalan PPD, saya sekali lagi merakamkan ucapan ribuan terima kasih atas segala komitmen, kerjasama yang padu yang telah dicurahkan oleh Puan Yu Bilik kepada kami dalam tempoh berkhidmat di PPD. Semoga jasa baik Puan Yu Bilik hanya Tuhan saja yang dapat berkatinya. Terima kasih sekali lagi. Selamat bersara. All the best. Big success. Terus berjaya dan berjaya. Terima kasih. Bye Puan Bilik. Selamat pagi Puan Yu Bilik. Semoga dapat menempuh persaraan dengan penuh kegembiraan bersama dengan keluarga tersayang dan menikmati kehidupan yang lebih santai. Jadi dengan itu saya mengucapkan selamat bersara dan Puan Yoh adalah merupakan seorang seorang pegawai yang berdedikasi masa menjalankan tugas beliau selaku SISC Plus. Untuk itu sekali lagi saya merakamkan selamat maju jaya kepada Puan Yoh Bilik sepanjang tempoh persaraan beliau nanti. Sekian, terima kasih. Okay, happy retirement Bilik, all the best to you, have a good time with your family and hope that you will continue to be happy and have a good time with your family. Go travelling and enjoy yourself, okay? Take care, bye. Selamat bersara kepada Puan Yu Bilik atas perkhidmatannya. Kami ucapkan terima kasih terutama daripada kluster Sains Sosial yang telah berkhidmat sepanjang lebih kurang 8 tahun di PPD Hilir Perak. Jadi segala perkara-perkara yang dilakukan oleh Puan Yu Bilik, kami ucapkan tahniah dan terima kasih. Kami ucapkan selamat bersara. Okey, selamat sejahtera kepada Puan Yu Bilik. Jadi saya ingin mengucapkan selamat bersara kepada Puan Yu Bilik. Saya doakan semoga Puan Yu Bilik diberikan kesihatan yang baik, dipermudahkan segala urusan selepas ini dan sentiasa berbahagia dengan keluarga Puan Yu Bilik. Okey, terima kasih. Kepada Puan Yu Bilik. Okay, Puan Yu Bilik, selamat bersara. Semoga diberikan kesihatan yang baik dan berbahagia bersama keluarga tercinta. Selamat bersara Yu Bilik. Selamat bersara Puan Yu Bilik. Semoga bahagia bersama keluarga. Bye-bye. Hai Yu Bilik, selamat bersara. Wishing you all the best in embarking a new journey in your life. Thank you for everything. I hope you get everything that you wish for with lots of love from me. Happy retirement, Ryu. Selamat bersara. Kak Yu Bilik, kami ucapkan selamat bersara. Selamat bersara, Kak Yu Bilik. Miss you. Selamat bersara. Moga bahagia selalu. Bye. Bye. Selamat bersara Kak Yu Bilik. Semoga berbahagia selalu di samping keluarga. Bye. Selamat bersara Puan Yu Bilik. Bye. Selamat bersara Puan Yu Bilik. Semoga diberi kesihatan yang berpanjangan. Selamat bersara Puan Yu Bilik. Semoga sehat sejahtera dan bahagia selalu. Bye. Selamat bersara Puan Yu Bilik. Semoga bahagia selalu. Selamat bersara Puan Yu Bilik. Semoga sihat selalu bersama keluarga tercinta. Find a way.
thousand times. No footprints of come and go. You who once went by, where will you belong? I feel your sigh and breath in the last blow of wind. The gift for the story of it has paid. It's not the end. Life blooms like a flower. Far away, all by the road, waiting for the one to find a way back home. Time flows across the world. There is always a longer way to go. Till I reach your arms, I'm better there for you. Up against the stream, waterways will join us one, tracing to the source, no more straight alas. You will see petals fly, when love then becomes carol. Could you please hear my voice that hungers?